Assalamualaikum dan selamat datang pada satu lagi video ulasan daripada Amans.my. Hari ini kita ada peranti daripada Sharp, iaitu Sharp SH530U. Ia merupakan peranti sebesar 5 inci daripada Sharp. Dan jika anda boleh lihat, ianya mempunyai home screen yang lain daripada lain. Tidak seperti peranti Android yang lain di mana anda mempunyai app tray pada bahagian kanan. Di sini dia berbeza, dia seakan-akan iPhone di mana untuk pergi ke app anda hanya swipe mentata ke kiri. Dan bila anda daripada mana-mana screen dan anda swipe ke bawah, anda boleh dapat screen penetapan dan segalanya. Dan bila app terdapat banyak hanya scroll atas bawah. Dan uniknya untuk peranti Sharp ini, jika anda lihat home screen hadapan juga, jika anda mempunyai banyak widget, anda harus mentata daripada atas ke bawah. Jika anda perasan pada bahagian atas ini, anda boleh lihat terdapat dua signal bar. Ini adalah kerana telefon ini merupakan peranti yang menggunakan dua SIM card. Jika kami lihat, dia ada signal level dan U Mobile dan Maxis. Jadi mari kita lihat dulu dari segi perkakasan. Bahagian kanan kita ada butang suara. Bahagian kiri tidak ada apa-apa. Bawah hanya mempunyai mikrofon untuk bercakap. Earpiece, kamera hadapan 0.3 megapiksel. Bahagian atas punya butang kuasa, headphone dan juga micro USB. Bahagian belakang kita ada kamera sebesar 5 megapiksel, tak ada flash. Dan bahagian belakang kita ada speaker. Mari kita lihat, bateri tidak boleh dibuka. Dan port yang hanya boleh dibuka di belakang ialah port untuk SIM card. Dan kami difahamkan tidak ada slot untuk SD card, jadi tidak ada peluang untuk menaik tarafkan kapasiti dalaman. Tidak lagi antara muka yang ada. Skrin sebesar 5 inci tetapi kerana resolusi agak rendah, iaitu 800x480, kami dapati paparannya agak kusam. Mungkin kerana aplikasi yang ada dibesarkan, ia seakan-akan menggunakan aplikasi iPhone di dalam iPad. Jadi dia tidak jelas dia punya paparan. Tapi harus dikatakan phone ni agak unik kerana penggunaan Android ICS yang berbeza. Seperti saya katakan tadi, kebanyakan aplikasi mentatal ke bawah dan tidak ada aplikasi untuk mempunyai lebih banyak home screen seperti di dalam peranti-peranti Android yang lain. Jadi sekian sini sahaja untuk pratonton awal untuk Sharp SH530U. Dia jual pada harga pasaran bermula daripada kurang daripada RM1,300. Jadi sekian sahaja untuk hari ini daripada Amans.my. Saya Obafin dan Aman Fidaus. Jumpa lagi di hari dan waktu yang lain. Jika anda sukakan video ini, sila like, dan jika anda mahu lagi video daripada kami, sila langgani laman YouTube kami. Sekian, terima kasih.